Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syafiq bin Azali, matrik C19B0079. Okey, saya merupakan pelajar tahun 3 yang akan menjalani pentaksiran akhir, perpisahan pentaksiran akhir untuk subjek warisan dan arkeologi. Kerajaan maritim adalah sebuah kerajaan yang terdapat di kawasan pesisir pantai dan muara sungai. Aktiviti utama kerajaan ini adalah seperti membina kapal dan menjalankan aktiviti perikanan. Kerajaan maritim ini merupakan kerajaan yang telah menjalankan kegiatan yang berkaitan dengan perdagangan dan aktiviti laut. Kerajaan ini terletak di pesisir pantai, berdekatan dengan laut dan wujud di muara sungai. Pelabuhan merupakan pusat perdagangan, pusat jual beli, tempat menyimpan barang pedagang dan menjadi tempat persinggahan. Jadi tempat persinggahan para pelayar dan juga juragan. Pelabuhan ini muncul sebagai pusat perdagangan di Kuala Sungai. Pelabuhan ini dilengkapi dengan pelbagai kemudahan seperti bekalan air, tempat tinggal, tempat menyimpan barang dagangan dan mempunyai kawasan jual beli. Kerajaan maritim berfungsi sebagai orang tengah, orang tengah iaitu tempat pengumpulan dan pengedaran barangan. Kerajaan maritim ini menjadi pusat barang, menjadi pusat pengumpulan barangan dari kawasan pedalaman dan pulau-pulau berhampiran. Antara contoh barang dagangan yang ada ialah hasil hutan, rempah ratus, ubat-ubatan, kayu gaharu, cendana, dama dan banyak lagi. Barangan ini menjadi permintaan yang tinggi di pasaran, pasaran antarabangsa. Kegiatan perdagangan yang dijalankan di pelabuhan utama yang berfungsi sebagai pelabuhan entry port. Barang-barang perdagangan ini dijual kepada pedagang-pedagang asing dari Eropah, Arab, India dan China. Masyarakat yang wujud pada zaman kerajaan maritim ini mempunyai kemahiran dalam membuat kapal, menguasai ilmu pelayaran dan mampu melayar hingga ke Afrika Timur. Contoh-contoh kerajaan maritim ialah Kerajaan Champa, Cihitu, Sriwijaya, Kedah Tua dan Kerajaan Majapahit. Pantai Timur Tanah Melayu menjadi laluan yang penting bagi kegiatan maritim sejak abad pertama Masihi yang menghubungkan empayar ternama di Kemboja, Vietnam dan China dengan Tanah Melayu. Kewujudan laluan laut bagi kapal pedagang disebabkan oleh kewujudan kerajaan maritim seperti Cihitu dan Cihca. Kerajaan maritim di Alam Melayu merupakan sebuah kerajaan yang memberikan impak yang besar dalam kehidupan ketika itu. Ahli-ahli arkeologi juga telah menjumpai sumber-sumber dan data arkeologi yang mana membuktikan kewujudan kerajaan maritim. Ahli-ahli arkeologi percaya bahawa kegiatan perdagangan melibatkan kawasan pantai timur Tanah Melayu sudah mula berkembang semenjak abad pertama Masihi lagi. Data arkeologi yang dijumpai di Kedah dan di Pulau Pinang secara tidak langsung telah membuktikan keberadaan Kedah Tua dalam catatan asing seperti sumber dari Arab Parsi, India dan China. Data arkeologi ini terdiri daripada tinggalan-tinggalan monumen seperti candi, future seperti bahan binaan dan relau besi dan pelbagai jenis artifak seperti seramik, kaca,
manik, acak agama, inskripsi, tembika, tembika tanah tempatan, logam besi, makara dan pelbagai jenis artefak yang artefak berharga yang lain yang ditemui secara sengaja atau melalui kajian bersistematik yang melibatkan ekskavasi arkeologi. Ekskavasi arkeologi yang banyak dilakukan di kawasan sekitar lembangan Sungai Merbok dan Sungai Muda telah mendedahkan penempatan masyarakat yang dikaitkan dengan politik atau kerajaan Kedah Tua. Data yang menunjukkan bahawa tinggalan arkeologi di Kedah dan Pulau Pinang ini boleh dibahagikan kepada dua lapisan budaya yang utama, iaitu lapisan budaya Prabuddha Hindu dan lapisan budaya Buddha Hindu. Lapisan kebudayaan Prabuddha Hindu ini boleh juga dikaitkan dengan zaman prasejarah akhir, iaitu zaman logam, manakala lapisan Buddha Hindu ini dikaitkan dengan zaman proto sejarah. Antara tapak yang menemukan lapisan kebudayaan Prabuddha Hindu ialah di Sungai Mas dan juga tapak Sungai Batu yang menemukan tinggalan relau besi. Manakala lapisan kebudayaan zaman proto sejarah ini memperlihatkan tinggalan puluhan monumen yang berupa candi. Lapisan kebudayaan proto sejarah meninggalkan banyak bukti berbentuk artefak, ekofak dan juga feature. Antara yang menjadi bukti penting ialah keberadaan candi yang sehingga kini bukti fizikalnya terdapat di kawasan lembangan Sungai Muda. Lembangan Sungai Muda, Sungai Bujang, Sungai Merbok Kecil dan Sungai Batu. Candi di Kedah tertumpu pada kawasan tepian pantai berhampiran dengan jalan masuk di utara hingga Selat Melaka. Semua peninggalan terletak di antara Sungai Muda di selatan dan Gunung Jerai setinggi 1,217 meter dan 15 kilometer ke selatan. Dalam lingkungan kawasan ini, terdapat lebih daripada 87 buah tapak monumen yang dipercayai mempunyai candi. Telah dilaporkan 73 buah tapak mempunyai kesan tinggalan batu, laterit atau batu-bata yang digunakan sebagai bahan utama binaan apabila 60 tapak dianggap sebagai tinggalan monumen candi. 13 tapak terletak di atas bukit yang menunjukkan satu ciri yang mungkin yang mungkin timbul daripada kepercayaan prasejarah tentang kesucian tempat tinggi. Kebanyakan tinggalan candi terletak di bahagian selatan Gunung Jerai yang kebanyakan dibina di tepi tebing sungai utama di Lembah Bujang seperti Sungai Muda, Sungai Bujang, Sungai Merbok Kecil, Sungai Batu dan Sungai Mas. Pentadbiran relatif tapak-tapak ini menunjukkan bahawa candi ini mula dibina oleh masyarakat tempatan sejak abad ke-5 dan berakhir pada abad ke-12 atau ke-13 apabila Islam mula diterima masyarakat setempat. Candi Bukit Coras merupakan candi yang berunsur agama Buddha dan dibina dengan menggunakan batu laterit. Pentakhiran relatif tapak ini menunjukkan candi ini dibina pada abad ke-9 atau ke-10. Candi Bukit Pendiat berbentuk segi lapan. Candi berpengkalan Mujang yang bersegi tujuh serta jumpaan terbaru Candi Sungai Batu menunjukkan struktur tersebut merupakan struktur sebuah stupa yang mempunyai ciri-ciri candi berunsur agama Buddha.
Candi Buddha yang berbentuk segi empat tepat juga mempunyai ciri-ciri khas lain, iaitu pintu masuknya dari arah utara. Ciri khas candi Hindu terdiri daripada dua bahagian, iaitu Vimana, satu kawasan terlindung yang diletakkan patung dewa utama dan Madhapa, ruang lega tidak berdinding. Ruang berbumbung ini disokong oleh tiang kayu. Asasnya dibina daripada batu atau bata yang dibakar atau elektrik. Candi yang dipelihara, yang terpelihara ialah candi di kawasan 8 Candi Bukit Batu Pahat. Ciri khas lain yang terdapat pada candi Hindu ialah pintu masuknya adalah dari arah timur. Madhapa sering dikaitkan dengan asas batu yang digunakan untuk melindungi tiang kayu yang menyokong bumbu tersebut. Struktur seperti ini dikaitkan dengan candi di India Selatan yang didedikasikan oleh Dewa Shiva. Candi Hindu di Lembah Bujang berdasarkan pentarihan relatif dibina seawal abad ke-11 ketika Kedah dipengaruhi oleh Kerajaan Chola dari selatan India. Ciri-ciri Hindu pada tapak ini dapat dilihat dengan adanya satu saliran yang digunakan untuk menampung air suci yang telah digunakan bagi membersihkan patung utama, dan satu corong di bahagian luar oleh penganut-penganut yang dinamakan Soma Sutra. Aturan ini jarang-jarang dijumpai di Asia Tenggara, tetapi suatu perkara yang biasa dilihat di India Selatan. Seni tembikar merupakan salah satu seni yang telah lama wujud dalam kebudayaan di Malaysia. Pengetahuan dan kemahiran tentang sifat dan fungsi bahan tanah liat ini yang telah dirungkaikan menjadi titik tolak kepada perubahan cara hidup manusia ketika itu. Tanah liat ini telah diolah menjadi satu barangan yang membantu dalam kehidupan seharian mereka. Perkara ini jelas dengan jumpa-jumpa artifak tembikar dari tapak-tapak arkeologi prasejarah yang menjelaskan tentang perkembangan kemahiran penggunaan tanah liat sebagai bahan bagi penghasilan barangan berbentuk utiliti serta ritual dalam kelangsungan hidup. Perkembangan tembikar prasejarah ialah satu rantaian kronologi zaman yang menjadi panduan bagi menilai serta membuat tafsiran berkaitan tembikar prasejarah. Artifak-artifak tembikar merupakan jumpaan penting dalam kerja-kerja arkeologi di Malaysia. Zaman prasejarah di Malaysia mengalami satu pentakrifan dan pentakrifan yang baru berikutan jumpaan tapak-tapak sejarah yang dikaji. Di Malaysia, zaman Neolitik merupakan zaman penemuan tembikar-tembikar Melayu primitif yang lebih sempurna bentuknya seperti di Gua Cha dan Gua Musang, Ulu Kelantan dan Cenderang Hilir di Selangor dan Bukit Tengku Lembu, Perlis. Kebanyakan tembikar prasejarah yang ditemui mempunyai ciri, bentuk, saiz dan pelbagai ragam hias. Dari aspek ragam hias, kebanyakan permukaan tembikar zaman Neolitik dihiasi dengan corak cap tali. Dan ahli arkeologi berpendapat hiasan ini dibuat dengan menggunakan pemukul kayu yang diguris. Penemuan tembikar prasejarah ini dijumpai oleh ahli arkeologi tempatan seperti
Tembikar berkaki tiga di hilir jenderam dekil. Pada peringkat awal, bentuk tembikar yang dihasilkan adalah untuk keperluan asas seperti pinggan dan bekas minuman yang dibentuk secara spontan yang sesuai fungsinya pada masa itu. Seni tembikar Melayu primitif terus mengalami perubahan berterusan dari aspek reka bentuk dan reka coraknya. Sebagai contoh hiasan pada pada seni tembikar primitif yang dicipta dengan cara spontan, iaitu menampal tanah liat kemudian dipukul dengan pemukul kayu agar timbul jalinan di permukaan tembikar, bertukar menjadi garisan atau titik-titik yang dianggap sebagai satu reka corak yang lebih sempurna. Ini menunjukkan bahawa tembikar primitif telah mengalami transformasi dalam aktiviti menghasilkan permukaan bercorak pada tembikar. Transformasi dalam seni tembikar juga boleh mengubah nilai hidup masyarakat primitif seperti yang pernah dikatakan seorang arkeologi tempatan. Akhirnya muncul bentuk-bentuk tembikar Melayu tradisional yang diperbuat daripada tanah liat tanpa bersepuh dicipta begitu unik untuk memenuhi keperluan kehidupan harian masyarakat Melayu. Di Malaysia, terdapat beberapa tapak prasejarah yang menemui jumpaan tembikar. Lembah Sungai Nenggiri merupakan salah satu tempat prasejarah yang mempunyai jumpaan tembikar dan dijumpai oleh ahli-ahli ekologi. Lembahan Sungai Nenggiri yang terletak di hulu Kelantan mempunyai banyak tinggalan warisan kebudayaan, yang mana antaranya ialah tapak-tapak arkeologi zaman prasejarah dan protosejarah. Tapak-tapak ini amat signifikan dalam perkembangan sejarah di negeri Kelantan, terutamanya tapak yang terkenal antaranya Gua Ca dan Gua Cawas yang menunjukkan artifak yang berbentuk kronologis sejarah awal negeri Kelantan. Sungai Nenggiri terbentuk hasil daripada pertemuan antara dua buah sungai, iaitu Sungai Betis dan juga Sungai Beruk. Projek empangah hidroelektrik yang dicadangkan dibina di Hulu Kelantan akan menyebabkan beberapa tapak arkeologi zaman prasejarah ini ditenggelami oleh air. Sehubungan dengan itu, satu survei yang sistematik telah dijalankan untuk merekodkan data-data tapak di sedia ada dan juga tapak-tapak baru yang terdapat di lembaga Sungai Tenggiri yang terkesan akibat daripada pembinaan pangan hidroelektrik itu. Tempat kajian, terdapat banyak kajian yang dijalankan di Hulu Kelantan, terutamanya tapak yang paling terkenal iaitu Gua Ca. Pada tahun 1935, penyelidikan arkeologi telah dilakukan di situ dan diikuti pula pada tahun 1954 dan tahun 1985. Fungsi utama Gua Ca ini adalah sebagai tempat perkuburan masyarakat Hoa Binh Hiên dan juga neolitik sejak 12,000 hingga 13,000 tahun yang lalu. Sebuah lagi gua yang mempunyai fungsi yang sama, iaitu tapak perkuburan, ialah Gua Peraling, yang mana gua ini berhadapan dengan Sungai Perias. Gua Jaya dan Gua Cawan pula terletak di pertemuan antara Sungai
General dan Sungai Negeri juga menghasilkan fungsinya yang tersendiri. Gua Cawan digunakan sebagai tempat untuk menghasilkan alat batu Hua Binhian, manakala di Gua Jaya telah ditemui beribu-ribu serpihan tembikar tanah yang digunakan untuk memasak, menyimpan makanan atau menyimpan air bersih. Lembangan Sungai Negeri di Hulu Kelantan mempunyai kepelbagaian dalam aspek warisan, sama ada warisan ketara ataupun warisan tidak ketara. Tinggalan tapak-tapak arkeologi, prasejarah dan perkampungan orang asli menjadi daya tarik penarik kepada para penyelidik dan masyarakat untuk mendalami dan memahami cara hidup dan tinggalan sejarah yang wujud di kawasan ini. Kajian yang dijalankan juga telah menemukan beberapa tapak baru di sepanjang lembangan Sungai Negeri dan mempunyai potensi arkeologi yang tinggi untuk penyelidikan lanjutan. Antara tapak-tapak yang tersebut ialah Gua Angin dan Gua Lubang Kelawar di Bukit Batu Tambak, Gua Kledong dan Gua Cahaya di Kledong, dan Gua Kelew dan Gua Rahmat di Bukit Kelew. Sementara itu, beberapa tapak lagi dijumpai di Bukit Pedang, iaitu Gua Pedang. Sementara di Gunung Kemiri, terdapatnya Gua Kemiri dan berkemungkinan beberapa buah gua lagi di kaki pergunungan Batu Kapur tersebut. Melalui pendekatan pelancongan warisan, tapak-tapak ini boleh dimanfaatkan sebagai produk utama akhir pelancongan, manakala kewujudan perkampungan budaya masyarakat orang asli di Hulu Kelantan akan menjadi daya penarik kepada mereka yang minat terhadap budaya dan warisan negara. Untuk itu adalah diharapkan agar kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan dengan agensi-agensi yang tertarik terkait dapat memperkembangkan konsep pelancongan dan warisan supaya dapat dimanfaatkan oleh masyarakat setempat dan pelancong dari dalam dan luar negara. Sekian daripada saya. Terima kasih.